Okay, sekarang jam telah menunjukkan pukul 10 lebih malam. Dia mengamuk kat rumah tadi nak naik backhoe. Terpaksa juga Gabal bawa dia pergi cari backhoe di berhampiran kawasan rumah di Kampung Sungai Boya ni. Jadi dia dah diam dah, dapat main backhoe ni. Sabar je lah, tengah malam mengamuk pula. Hei, hantu beho betul lah. Pukul 10 lebih weh, 10 malam weh. Jam dah ke? Ha? Belum. Ni malam tau, bukan siang ni. Jom. Dah lah tu. Belum. Dah lah. Belum. Jom lah balik tidur. Belum. Besok siang lah main lagi. Belum. Hei, nampak raya yang beli juga sebiji ni. Ni apa nak jadi, tak boleh lah. Nak buat kerja pun tak boleh. Nak tidur pun tak boleh. Mengamuk kat rumah. Cem dah lah tu. Cem kan main beho pun. Main beho kat belakang. Main behu, pergilah main kat belakang tu. Main depan ni buat apa? Apa? Hmm? Benda apa? Ha? Ya. Tak bunyi pun? Gerak pun? Ha? Tak gerak pun? Rusak. Terus ha? Repair lah. Rusak. Repair lah. Tak pandai. Cik tak pandai repair? Cik, beho ni dah rosak lah. Jom, jomlah balik. Cik, jomlah balik. Cik. Jom. Buat apa main beho rosak? Beho ni kan rosak. Ya. Ha, bukan gerak pun, tak gerak. Ha, tak gerak pun. Ha, tak gerak pun. Ni beho rosak lah je. Jomlah, besok siang kita cari beho yang elok. Nak? Besok siang kita cari beho yang elok. Ni beho rosak. Buat apa cik main? Buat apa main behu rosak? Bukan best. Depan dah. Depan pun rosak juga. Huh? Depan pun rosak. Dah, jom balik eh. Jom. Kau dia lompat je. Oh, alhamdulillah. Setelah takutkan dia dengan ular, baru boleh balik. Yeay, jom balik. Pa.